I spend my weekends trying to get you off my mind again, but I can't make it stop. I'm trying to pretend I'm good, but you can tell. Try to hit you up, but you're bad enough. You're screaming, drop the phone, you don't know what you lost. I said I'm fine, I didn't care that much, but I realize when you hang up, I messed this up. I spent my weekends trying to get you off my mind again. Assalamualaikum awak semua. Hari ini kita nak buat respon kepada komen Tok T pada minggu lepas. Kita nak buat apa? Kita nak lukis gambar Tok T menggunakan Rubik Cube. Jom. Ramai yang tanya, banyak jumlah Rubik Cube yang abang gunakan untuk buat benda ni. Sebenarnya taklah banyak, cumanya 391 betul sahaja. Okey, untuk lukisan hari ini, abang menggunakan gambar asal daripada Mr. Google. Kita tengok. Tengok tu, kita pusing-pusing, pusing-pusing. Tak tahulah tu jadi ke tak kan. Tengok je lah. Ada juga yang tanya kat abang, berapa lama masa abang gunakan untuk siapkan benda ni? Kalau nak kirakan, dalam lebih kurang dalam 3 ke 4 jam sahaja. Okey, dah nak siap ni. Tengok macam mana hasilnya. Kalau anda semua suka dengan hasil yang abang tunjukkan ini, bolehlah like, komen dan share. Terima kasih.